Tutorial Shipment. Apabila anda sudah menerima SMS parcel sampai ke semuanya, baru anda ke bahagian Shipment. Pergi ke Services, pilih Shipment. Tekan butang Create New. Peringatan mesra, parcel dari Rehas Guangzhou tidak boleh dihantar bersama dengan parcel dari Yiwu. Maksudnya, parcel hanya boleh dihantar sekali jalan dari warehouse yang sama sahaja. Jika warehouse yang berbeza, parcel hendaklah dihantar berasingan mengikut warehouse yang ditetapkan. Anda akan nampak senarai parcel yang sudah arrive. Anda boleh tekan Select All atau tandakan kotak parcel secara berasingan. Anda lihat terlebih dahulu sama ada barangan anda memerlukan extra service atau tidak. Di sini, harga minimum untuk pemasangan wooden frame adalah RM25 per parcel. Manakala, service untuk pengambilan gambar untuk barang yang dibeli RM5 per gambar. Service ini akan diterima sebelum barang anda dihantar. Kemudian, anda mesti memilih alamat penerima. Jika penerima itu adalah diri anda, pilih On Address sebab ianya akan diambil dari profil. Jika bukan, anda kena tambah secara manual di halaman support, pilih Customer Address dan tekan butang Create New. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang Submit. Anda telah berjaya menambah address. Pergi semula ke bahagian address tadi. Anda perlu refresh terlebih dahulu. Tekan semula select address dan pilih alamat yang berkenaan. Di bahagian select freight, anda mesti memilih freight yang sama dengan lokasi parcel berada. Kemudian, anda mesti membuat pilihan yang tepat. Kalau memilih A Warehouse, anda boleh pilih kurier apa sahaja. Tiada beza tentang harga. Kalau anda pilih C Warehouse, anda kena mengagak total berat barang. Jika jumlah berat barang melebihi 16 kilo, pilih CBM. Manakala jika jumlah berat barang kurang daripada 16 kilo, pilih kilogram atau volumetric. Di bahagian user remark, masukkan apa-apa yang berkaitan dalam remark untuk rujukan belian barangan anda. Jika tiada, abaikan sahaja ruangan ini. Di bahagian coupon code, masukkan coupon code anda di sini. Jika tiada, biarkan sahaja ruangan ini. Tandakan kotak check here di kiri dan kanan sebagai tanda anda bersetuju dengan semua terma dan syarat penghantaran MyWow. Baca dengan teliti. Pastikan semua maklumat yang diberikan sudah lengkap. Tandakan kotak check here, tekan butang submit. Penghantaran anda sudah berjaya diproses. Status sekarang adalah wait for price. Tunggu dalam masa 3 hari bekerja, anda akan menerima SMS dari MyWow. Pergi ke senarai shipment, tengok pada shipping status, awaiting payment. Anda tekan butang action, pilih pay now. Macam biasa, jika MyWow voucher anda tidak mencukupi, top up sahaja untuk proses seterusnya. Jika bagi mencukupi, teruskan dengan pembayaran. Masukkan nombor PIN MyWow anda dan tekan butang validit. Jika sudah berjaya bayar, status unpaid akan bertukar menjadi paid. Awaiting payment pula akan menjadi payment processing. MyWow mengambil masa 3 hari bekerja untuk menguruskan shipment anda. Setelah melebihi tempoh 3 hari bekerja, status anda akan berubah menjadi ship. Untuk melihat maklumat berkaitan shipment anda, tekan butang action, pilih view. Untuk menjejaki status shipment anda, tekan butang action, pilih nombor tracking anda. Setelah menerima barang anda, anda boleh membuat review dan rating untuk pembelian barang anda kepada pihak MyWow. Tekan butang action, pilih review and rating, isikan maklumat yang berkaitan dan tekan butang submit. Apabila anda telah menerima barangan anda, shipping status anda akan bertukar menjadi good receive. Tekan butang action, pilih view untuk melihat detail pembelian anda. Tekan butang action, pilih nombor tracking shipment untuk melihat details perjalanan barang anda di sini. Shipment anda sudah dihantar. Tekan butang action, pilih review dan rating. Anda boleh melihat semula review yang telah anda buat sebelum ini.